Terima kasih Nur Lela di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan negeri akan memperkasa sektor perubatan dan perkhidmatan kesihatan di negeri ini untuk manfaat rakyat. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdul berkata, usaha itu akan dilaksana menerusi Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat bersama-sama Kerajaan Persekutuan. Menurut Datuk Syafiee, tumpuan akan diberikan terhadap peningkatan keupayaan peralatan perubatan di hospital seluruh negeri. Pada masa sama, akses kesihatan di negeri ini juga perlu dilaksanakan. Kita sedar dan tahu sektor perubatan di Tanah Semenanjung dah jauh lebih matang berbanding dengan negeri Sabah. Dan sudah sampai ketika dia untuk kita dapat melihat tumpuan dapat diberikan di kawasan yang kita yakin bahawa amat diperlukan sistem perubatan kesihatan ini seperti di negeri Sabah akan dapat ditingkatkan. Datuk Syafiee ditemui pemberita selepas merasmikan bangunan baharu Pusat Pengimejan dan Diagnostik Radiologi Hospital Duchess of Kent HDOK di Sandakan. Bangunan baharu radiologi HDOK mula beroperasi sepenuhnya Ogos lalu, menempatkan mesin CT scan, mamografi, fluoroskopi dan ultrasonografi. Kemudahan itu membolehkan pesakit HDOK mendapat perkhidmatan radiologi tanpa perlu dirujuk ke Hospital Queen Elizabeth di Kota Kinabalu maupun hospital swasta di negara ini. Ketika ini, HDOK mempunyai 40 pakar dalam 13 bidang termasuk perubatan am, pembedahan am, pediatrik, mata serta perkhidmatan perubatan kecemasan, bedah mulut dan hematopatologi. Hadir sama Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Steven Wong Tan Fat, Presiden Majlis Perbandaran Sandakan MPS Datuk Peter Hee Chang Lik dan Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sabah Datuk Dr. Christina Rundi. Kementerian Dalam Negeri KDN akan mengadakan lawatan ke semua balai polis di seluruh negara untuk mengenal pasti keperluan pasukan keselamatan. Menurut Timbalan Menterinya, Dato' Aziz Jaman, lawatan itu akan memberi tumpuan terhadap usaha membaik pulih balai-balai polis, kuartus logistik serta kebajikan anggota polis di negara ini. Dato' Aziz berkata penambahbaikan itu perlu bagi memperkasa perkhidmatan pasukan keselamatan seterusnya memastikan anggota polis dapat melaksanakan tugas dengan lebih baik. Bukan saja dari segi keselamatan tetapi juga dari segi sudut pembangunan. Perancangan-perancangan masa depan, jangka pendek, jangka panjang yang perlu kita lihat di peringkat kementerian. Datuk Aziz menyatakan demikian kepada media selepas mendengar taklimat daripada Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Omar Haji Mahma di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah di Kota Kinabalu. Dalam lawatan ini, beliau turut berpuas hati dengan kemajuan pembinaan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu yang baharu kerana dijangka siap lebih awal dengan 2% mendahului jadual asal. IPD Kota Kinabalu dijangka siap sepenuhnya pertengahan tahun depan. Hadir sama dalam taklimat berkenaan Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan KDN, Datuk Cik Murad Sayang Ramjan. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB Sabah mahu setiap aduan peserta program Mini Estate Sejahtera Message, Kampung Sejahtera dan Ladang Program Perumahan Rakyat Termiskin PPRT ditangani dengan sebaik-baiknya. Ini bagi memastikan matlamat program terbabit untuk mengangkat golongan miskin keluar daripada kepompong kemiskinan dapat direalisasikan. Menterinya Datuk Iwan Benedict berkata pelaksanaan program adalah untuk membela komuniti miskin dengan menyediakan bukan hanya rumah kepada peserta tetapi juga kemudahan asas seperti elektrik, bekalan air serta jalan raya selain sumber pendapatan dari segi upah dan juga dividen. Sehubungan itu, beliau mahu peruntukan kementerian dibelanjakan sebaik-baiknya agar dapat memberi impak maksimum kepada peserta program terbabit. Datuk Iwan berucap demikian ketika menyampaikan amanat kepada warga kerja KPLB di Kota Kinabalu. Dalam pada itu katanya KPLB perlu merangka dan melaksanakan program-program berimpak dengan mengkaji semula program yang dilaksanakan 10 hingga 20 tahun lepas kerana sebilangannya tidak lagi relevan. Ke arah itu beliau menggesa warga kerja KPLB di pelbagai peringkat agar melipat gandakan aktiviti turun padang bagi meninjau permasalahan rakyat dan mengemukakan input dan cadangan penyelesaian untuk tindakan lanjut.
Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB amat menitik beratkan budaya kerja selamat dan sihat semasa melaksanakan tugas bagi mengelak berlakunya kemalangan di tempat kerja, khususnya dalam kalangan warga kerja SESB dan kontraktornya. Pengarah urusan SESB, Dato' Insinyur Abdul Razak Salim berkata, dengan mengamalkan budaya kerja yang selamat, secara tidak langsung mampu menjimatkan pelbagai kos, khususnya apabila berlakunya sebarang kemalangan. Menurut Dato' Insinyur Abdul Razak, selain perlu menanggung kos penyiasatan, rawatan, pampasan maupun kerosakan jentera atau peralatan, kemalangan juga boleh memberi kesan negatif dari segi moral anggota keluarga yang terlibat sekiranya melibatkan kehilangan nyawa. Sehubungan itu, beliau mahu warga kerja SESB agar terus komited meningkatkan tahap kesedaran terhadap isu keselamatan dan kesihatan semasa menjalankan tugas. Dato' Insinyur Abdul Razak berucap merasmikan program Minggu Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Peringkat Ibu Pejabat SESB di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan Pengurus Besar Kanan Pengurusan Aset SESB, Insinyur Muhammad Yaakob Jaafar. Mengenai program yang diadakan selama 3 hari bermula hari ini, beliau yakin ia dapat memberi pendedahan kepada warga kerja dan kontraktor SESB supaya mematuhi amalan keselamatan dan kesihatan pekerjaan bertepatan dengan tema program, iaitu Nyawa Kita Hanya Satu. Katanya tugas untuk memastikan keselamatan dan kesihatan pekerjaan bukan hanya terletak di bahu anggota Jabatan Keselamatan, Kesihatan dan Alam Sekitar, tetapi juga menjadi tanggungjawab semua yang berperanan mengurangkan risiko kemalangan di tempat kerja. Seramai 200 peserta terdiri daripada kakitangan SESB, kontraktor serta agensi berkaitan keselamatan, antaranya Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso, Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR dan Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sabah menyertai program tersebut. Dalam majlis ini turut diadakan ikrar setia keselamatan diketuai Presiden Kesatuan Pekerja-Pekerja SESB Azhar Dato' MY Ahmad dan yang dipertua Kesatuan Jurutera-Jurutera SESB Terence John Kauju. Sekian berita dari Sabah untuk N5 petang ini. Kembali kepada Norlela di Angkasa Puri. Silakan.